Agama tak ada macam tu. Bahkan kalau kita tengok orang tokoh-tokoh di sekeliling kita kan, ketika mereka tu tua, mereka sangat dihormati. Sangat ada kedudukan yang tinggi di kalangan masyarakat. Kalau travel pun orang bagi tiket bisnes. Kan, orang bagi tiket bisnes, orang bagi hotel yang bagus, orang bagi walaupun mereka cakaplah cerita agama, bagi nasihat dekat orang. Saya bukan nak suruh tuan-tuan jadi penunggang agama. kedua saya nak ini tak ada kena mengena dengan tajuk tu tapi lain saya dok tadi petang baru petang tak sat ni saya dok tengok Facebook saja nak cari benda apa nak cerita tengok Facebook dok scroll tengok ada satu majlis uh, satu orang pelakon ni nama dia Zamarul Hisham saya bukanlah kenal sangat pelakon tapi saya tengoklah uh, dia buat satu majlis majlis tu uh, untuk meringankan bebanan pelakon-pelakon lama jadi pelakon baru depa eh, buat kumpul sama-sama depa -sama daripada poket depa depa keluarkan duit untuk membantu pelakon-pelakon uh, yang dah lama lah, veteran-veteran ni depa buat. Uh, saya bukan nak cerita tentang uh, kerja lakonan, lakonan tu baik ke tidak, ada manfaat ke tidak, maksiat ke mudarat ke apa. Saya tak mau cerita tentang tu. Cuma bila tengok tu, saya perasan satu benda. Uh, ramai orang tuan-tuan juga perasan Ramai orang yang pernah satu ketika mereka diangkat tinggi. Mereka dipuja oleh ramai orang. Mereka dipuji di mana sahaja mereka berada. Nyanyian mereka dipuji oleh orang ramai. Orang anggap mereka ni sangat hebat. Ataupun lakonan mereka sangat meninggalkan kesan. Nama mereka dikenali oleh orang. Bahkan tak hilang daripada orang. Orang tengok muka mereka, orang kenai. Orang tengok gambar mereka dalam TV, orang kenai. Dan ramai juga orang yang Setelah dia menikmati kemasyuran yang betul-betul tinggi tu, Allah Ta'ala uji mereka dengan kehidupan yang susah. Sebahagian daripada mereka tak ada rumah, kena mohon rumah PPR, dapat ada yang tak dapat, tunggu lama. Sebahagian daripada mereka Allah Ta'ala uji dengan kesakitan kan kesakitan saya, saya tak mau sebut nama saya tahu lah nama tapi tak baik nak sebut nama ada yang Allah Taala uji dengan kesakitan yang minta bantuan orang ramai supaya orang hulurkan sumbangan dekat depa ada di kalangan manusia yang masyhur satu ketika dahulu Allah Taala uji mereka ketika tua dalam keadaan uh, memerlukan kepada bantuan orang lain kallun ala ghairihi dia bantuan orang lain sentiasa diperlukan bantuan diperlukan untuk mudahkan hidup dia walaupun satu ketika dahulu nama-nama mereka besar. Suara mereka, buka radio je orang kenal suara siapa. Mereka menang banyak anugerah tapi sebahagian daripada mereka Allah Taala uji ketika tua. Saya nak sebut satu benda lagi. Kita tak tahu bagaimana kita akan menghadapi hidup tua kita. Kita akan kaya ke, kita akan susah ke, kita akan sengsara ke, kita akan bahagia terus sampai mati, kita pun tak tahu macam mana kita nak menghadapi hidup kita. Tapi kalau kita lihat di sekeliling kita, orang-orang yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala kurniakan kepada dia ilmu. Orang yang Allah Ta'ala bagi ilmu dekat dia, terutamanya ilmu agama. Sebahagian mereka sehingga ketua mereka berbakti kepada orang ramai. Sampai ketua. Dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut khairukum man al Quran wa 'allamahu. Yang terbaik di kalangan kamu adalah orang yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. Di kampung-kampung, di rumah flat, yang satu flat ada 300-400 rumah. Dekat surau tu biasa, imam ataupun bilal, yang kemahiran dia, dia boleh dia boleh mengaji Al-Quran dengan baik, dia boleh baca Al-Quran dan dia ajak Al-Quran. Dengan mengajar Al-Quran ni, ramai di kalangan mereka, tak ada lah nak hidup mewah. Mewah macam orang yang buat komersial betul-betul. Tapi kalau satu orang budak yang main mengaji bagi RM50. Contohlah, zaman ni takkan orang bagi RM5 kan? Kebanyakan orang tua-tua yang mengajak mengaji ni, imam-imam masjid dia pun tak minta pun. Dia tak minta. Dan dia tak letak harga pun. Yang letak harga ni geng komersial lah. Satu budak harga banyak ni dan sebagainya. Ada package pi ke rumah, ada package Michael Center. Itu cerita lain. Hmm. Tapi ramai orang tua-tua yang dia pergi jadi imam masjid, dia jadi bilal dan sebagainya. Orang akan bagi dalam envelope je. Kan mak bapak akan bagi kat anak, cukup ujung bulan letak dalam envelope bagi kat ustaz tu. RM50, RM100, kalau dia ajak 20 budak, katakan dia ajak 20 budak. Bulan-bulan mai kat dia 20 kali 50 berapa ni? 100. Nak fikir masa depan nak kerja apa ni? Takkan <laughs> 20 kali 50 100. Macam mana haji kira? Oh. 20 kali 50 1000. Ada hadis, ada perbahasan ulama orang mak bapak bagi duit sikit hujung bulan, dia hidup. Dia hidup dan dia tak minta tolong ke orang. Demikian juga orang-orang yang menguruskan jenazah yang kerja dia mandikan jenazah kan mandikan jenazah sekali jenazah dia mandi orang bagilah dekat dia 200 250. Ini saya bukan cerita pasal package yang 3000. 3000 dapat segala keranda van pun boleh pilih aircon high ke low tak bukan macam ni. Ni yang cerita orang yang kampung-kampung biasa-biasa je. Dengan sedikit kemahiran yang dia ada, dia boleh pergi baca talqin atas kubur ke, boleh pergi baca doa kat atas kubur. Orang bagi kat dia sikit Hidup mereka ini sampai ke mati kebanyakan mereka berbakti kepada masyarakat. Selagi lidah dia boleh cakap dia berbakti pada masyarakat. Ataupun orang yang mengajak sikit-sikit dekat masjid je, dia buka buku, kita kadang-kadang duk pandang rendah kan, apa ni duk ajak bab taharah tak habis-habis lagi. Tapi benda simple tu sampai ke mati memberi manfaat kepada orang. Oh ada tolih pula. Tu satu hal. Tapi surau kecil, surau kecil-kecil pejabat agama tak cari kot, tak apa. Jadi saya nak bawa cerita ni kepada tuan-tuan dan puan-puan. Orang-orang yang begini, mereka memberi banyak manfaat kepada orang sekeliling dan dengan manfaat itu, mereka pun tidaklah hidup susah kebanyakan mereka sampai mereka mati. Dan apabila mereka mati, mereka ni dihormati. Orang hormat mereka. Ada kedudukan di sisi masyarakat. Jadi kesimpulan yang saya nak bawa daripada mukadimah ini, sedikit sebanyak kita sediakanlah diri kita dengan bekalan agama. Di samping bekalan agama ini memberi manfaat kepada kita di akhirat, bekalan agama ini sekurang-kurangnya kita boleh guna untuk memberi manfaat kepada orang sekeliling kita. Sebab ilmu agama adalah ilmu yang berguna. Dia tak ada tarikh luput. Tak ada tarikh luput. Dia tak ada kalau mengajar akademik Ada tarikh luput Orang tu kalau dia nyanyuk Dia tak boleh dah nak mengajar akademik Ingatan dia dah tak bagus Dia tak boleh dah nak sampaikan hadis Dia bagi muqtalib Orang yang sampai ke peringkat yang dia banyak lupa Dia akan berhenti Dia tak ajak dah Tapi untuk orang yang memberi nasihat kepada orang ramai Haji Rahman kata dulu Dia ikut jemaah tablik Sahabat-sahabat yang ikut jemaah tablik keluar Ini tak ada tarikh luput Selagi kaki dia boleh bergerak Selagi lidah dia boleh bercakap Dia memberi manfaat kepada ramai orang Berbeza dengan orang-orang yang satu ketika dahulu mereka hidup dalam kemahsyuran. Orang kenai mereka, suara mereka sedap. Ramai juga di kalangan mereka yang ketika tua Allah Ta'ala uji, orang tak kenai tu. Eh. Tua orang tak ambil tahu dah. Orang tak pandang mereka yang tua. Orang akan tengok ketika dia muda punya video, dia punya menari, bukan main sakan, bukan main elok. Yang tu yang orang tengok, orang ingat. Tapi bila orang tengok ketika dia tua, orang tak pandang. Tak suka hang tua, aku suka hang masa hang muda dulu je. Agama tak ada macam tu. Bahkan kalau kita tengok orang tokoh-tokoh di sekeliling kita kan, ketika mereka tua, tua, mereka sangat dihormati. Sangat ada kedudukan yang tinggi di kalangan masyarakat. Kalau travel pun orang bagi tiket bisnes. Kan, orang bagi tiket bisnes, orang bagi hotel yang bagus, orang bagi walaupun mereka cakap lah, cerita agama, bagi nasihat dekat orang. Saya bukan nak suruh tuan-tuan jadi penunggang agama kau mana ada ruang masuk buat duit tak bukan itu maksudnya tapi maksudnya sekurang-kurangnya dengan agama ini kita cuba untuk memberi manfaat kepada orang sebab manfaat itu berterusan sampai kita mati selagi kita mampu memberi manfaat selagi itu manfaat itu akan mengalir boleh mengaji al-Quran tajamkan lagi sikit nanti boleh ajak budak-budak kecil tak ada kemahiran apa-apa belajar bagi mandi mayat belajar sembelih binatang apa lagi seni-seni agama yang perlu belajar bang azan kan belajar azan Dan nanti tua-tua berbakti kepada orang di tempat yang kita duduk jadi imam kampung ke apa ke ini semua perkara-perkara yang Allah Taala jamin kebajikan kebaikan kita di dunia di akhirat juga di akhirat Allah Taala jamin di dunia orang-orang yang berbakti untuk agama Allah jadikan dia dia tak sengsara lah uji kita berdasarkan kemampuan kita. Kalaupun dia sengsara, kalaupun dia sengsara, tapi sengsara dalam pada mencari keredaan Allah tak sama dengan sengsara dalam pada mencari kesenangan dunia. Dua orang yang hidup melarat. Satu orang hidup melarat setelah dia habiskan masa dia untuk mencari agama, dia melarat. Macam Imam Ahmad yang nanti kita akan baca dengan satu orang lagi dia berlakon dia menyanyi dia buat pementasan dia buat apa macam-macam seni dia buat dia pun sengsara juga walaupun dua orang ni mungkin dua-dua orang hidup susah tapi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala kerja yang orang buat untuk agama itu Allah Taala nilai dan Allah Taala bagi kebaikan itu sikit sebanyak uh, cerita sebab yang saya, saya tu scroll Facebook ternampaklah tu yang nak cerita tu bukan nak kata baguslah depa tolong kawan-kawan depa -kawan tapi kita ambil pengajaran di situlah bakti yang tidak akan putus adalah bakti pada agama. Bahkan selepas kita mati sekalipun, ilmu yang bermanfaat itu ilmu yang berterusan. Tuan-tuan yang ada kemampuan kan? Ada kemampuan, ada masa sikit, ajak anak-anak kita mengaji sendiri. Boleh ajak, hantar pergi masjid boleh, bagus juga. Bilal tu kalau dia ajak mengaji bagus. Tapi tuan-tuan dan perempuan yang boleh mengaji, ajak anak-anak sendiri. Manfaat tu akan berterusan benda-benda basic kan hafal ajak depa hafal kita sendiri ajak depa hafal surah-surah yang lazim bacaan-bacaan dalam solat supaya manfaat itu datang daripada kita